Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzi yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzaban nar. Shadaqallahul 'adzim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha usikum wa iyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah kita mempertingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mematuhi segala suruhannya dan menjauhi segala tegahannya. Semoga kita sentiasa terpelihara daripada segala perbuatan yang mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk Pembangunan lestari, nikmatnya disyukuri. Sidang jemaah yang berbahagia, Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan syariat Islam yang syumul sebagai asas kejayaan dan jalan kebahagiaan dalam segenap aspek kehidupan manusia. Bidang sains dan kejuruteraan adalah antara cabang jusuk ilmu dalam Islam yang bertunjangkan kepada tauhid kepada Allah yang Maha Esa. Ilmu sains dan teknologi kejuruteraan menjadi pemangkin utama kepada pembangunan kemajuan dunia untuk diterokai bersama-sama yang berfaksikan kepada prinsip-prinsip yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul-Nya. Hasilnya, berbagai kebenaran dan bukti telah ditemui menunjukkan kekuasaan dan keagungan Allah Subhanahu wa taala, hasil daripada penemuan dan penyelidikan sains dan teknologi kejuruteraan yang tidak bercanggah dengan hukum syarak. Bidang teknologi kejuruteraan adalah cabang ilmu yang merangkumi penguasaan ilmu dalam penggunaan teknologi secara efisien bagi tujuan kebaikan dan manfaat manusia sejagat. Secara tidak langsung, ianya merupakan satu wadah bagi membantu manusia bagi memenuhi tanggungjawab sebagai khalifah Allah di muka bumi. Lembaran Al-Quran telah membuktikan perih pentingnya sejarah hubungan sesebuah tamadun manusia diambil melalui ibrah peristiwa umat-umat terdahulu. Terdapat banyak ayat Al-Quran yang menjelaskan kealfaan dan kedegilan umat-umat terdahulu yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala lantaran keingkaran mereka untuk mentaati suruhannya, bahkan mencabar kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Sedang jemaah yang dirahmati Allah, sejarah ketamadunan menjelaskan walaupun teknologi kejuruteraan dan kepakaran yang dihasilkan umat terdahulu seperti kaum Tsamud, Firaun, kaum Ad canggih dan hebat sehingga mampu menebuk gunung-gunung yang besar bagi dijadikan istana dan menara, namun apabila perintahnya tidak dituruti tetap dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah sentiasa, walau secanggih dan sehebat manapun teknologi serta keupayaan manusia, ia tidak akan sesekali dapat melepasi batasan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Rum ayat 42. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana 'aqibatul ladzina min qabl. Kana aksaruhum musyrikin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, mengembaralah kamu di muka bumi, kemudian lihatlah bagaimana kesudahan orang-orang yang telah lalu, yaitu
yang telah dibinasakan. Kebanyakan mereka adalah orang-orang musyrik. Jemaah Jumat yang dirahmati Allah, impak perkembangan teknologi dan ledakan kemajuan kejuruteraan pada hari ini telah mengubah lanskap kehidupan manusia mengikut arus perubahan zaman, sama ada di daratan, lautan maupun di udara. Dengan kebijaksanaan akal yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia, berbagai peralatan inovasi, kemudahan fasiliti dan infrastruktur yang bermanfaat telah dibangunkan, seperti pembinaan hospital, sekolah, lapangan terbang, masjid, universiti, jalan raya, lift dan sebagainya. Bidang teknikal dan kejuruteraan ini adalah nadi kepada acuan kemajuan sesebuah negara yang telah mewujudkan berbagai profesi teknikal seperti jurutera, arsitek, juru ukur bahan, juru ukur tanah, ahli geologi, teknologis dan juru teknik yang semestinya berfasikan kepada kompetensi dan kepakaran yang mendalam dan kesarjanaan disiplin ilmu. Di sebalik tersergam keindahan sesebuah bangunan serta fasiliti yang disediakan para profesional teknikal, terus berjuang mencurah keringat, idea dan pikiran demi memastikan keselamatan dan keselesaan dapat dipertingkatkan. Begitu juga bidang kejuruteraan yang lain seperti otomotif, aero angkasa, penjanaan dan pengagihan tenaga, petrokimia dan lain-lain turut berperanan menyumbang demi kesejahteraan ummah. Walaupun tugas ini amat mencabar, namun ianya terus digalas demi memenuhi amanahnya yang ditugaskan demi kelangsungan pembangunan infrastruktur dan permodernan negara yang lestari dan mampan. Jemaah Jumat yang dihormati, dengan tema mengungguli teknologi melonjak pembangunan, penganjuran Hari Profesional Teknikal Negara (HPTN) yang disambut hari Sabtu pertama bulan Desember setiap tahun sebagai satu wadah bagi menghargai dan mengiktiraf sumbangan warga profesi teknikal di seluruh negara di atas sumbangan besar yang cukup signifikan kepada pembangunan dan kemajuan negara. Sejajar dengan perkembangan global, terutamanya ledakan teknologi IR 4.0, warga profesi teknikal berperanan penting untuk bersama-sama mengembleng tenaga dan kepakaran ke arah menggerakkan negara dan melangkaui aspirasi rakyat dalam semua bidang pembangunan teknikal seperti kejuruteraan, kesehatan, penyelidikan, pendidikan, information, communication technology, ICT dan sebagainya. Sabda Rasulullah SAW daripada hadis riwayat At-Tabrani yang maksudnya sebaik-baik manusia adalah yang paling banyak memberikan manfaat untuk manusia lain. Sehingga tahun ini Malaysia mempunyai hampir 1 juta keanggotaan pendaftaran profesional dalam pelbagai bidang kemahiran berkaitan profesi teknikal. Ini membuktikan betapa profesi teknikal merupakan profesi yang kritikal dan penting bagi pembangunan negara demi kemajuan pembangunan ummah. Malaysia juga boleh berbangga dengan agensi teknikal kerajaan. Contohnya, Kementerian Kerja Raya melalui agensi teknikalnya, yaitu Jabatan Kerja Raya JKR, yang banyak berjasa kepada pembangunan infrastruktur negara dengan melaksana projek-projek pembangunan infrastruktur negara sejak ini ditubuhkan pada tahun 1872 dan tahun ini alhamdulillah JKR Malaysia telah pun mencapai usia 150 tahun pembabitannya dalam urus pembangunan negara. Sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulan daripada intipati khutbah minggu ini adalah seperti berikut. Yang pertama,
Umat Islam hendaklah meyakini bahawa setiap tindakan dan perbuatan akan dibalas dengan adil oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Yang kedua, umat Islam diingatkan agar jangan mencabar kekuasaan Allah yang boleh mengundang musibah dan melakukan berbagai maksiat dan kemungkaran. Yang ketiga, umat Islam hendaklah berupaya menguasai berbagai kepakaran dan disiplin ilmu ke arah kehidupan yang lebih berkualiti demi kebahagiaan dunia dan akhirat. Yang keempat, hiasilah kehidupan kita di dunia dengan melakukan perkara yang memberi manfaat kepada semua orang, termasuk diri sendiri, demi menggapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan setiap pekerjaan dengan ikhlas dan ketekunan ikhtikan. Hayatilah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran ayat 191. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzabannar. Shadaqallahul azim. Maksudnya yaitu orang-orang yang menyebut dan mengingati Allah semasa mereka berdiri dan duduk, dan semasa mereka terbaring mengiring, dan mereka pula mengingatkan tentang kejadian langit dan bumi sambil berkata, wahai Tuhan kami, tidaklah engkau menjadikan benda-benda ini dengan sia-sia, maha suci engkau, maka peliharalah kami dari asap neraka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa ashabihi tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa alamu anna Allah amarakum bi amrin azim. Amarakum bis salati wa taslim ala nabihil karim. Faqala Allah Ta'ala, inna Allah malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda' 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyati sahabati wal qarabati ajmain wa 'anit tabi'ina wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin warda' 'anna ma'hum ya akramal akramin. Allahumma fil muslimin muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salamah was sakinah was sihatad daimata ala malikina ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung wa fahmatil ra'isil a'la, Tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah. Waj'alillahumma hadhil data wasaira bil adil muslimin aminatan mutmainnah innaka raufur rahim. Allahumma irfa'annal bala wal waba wal fasya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina khassa wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan, keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah,
Jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak kepada jalan yang Engkau redai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, Inna Allah ya'muru bin adli wal ihsan wa ita'izil qurba wa yanha 'anil fahsya wal munkar wal baghi. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la zikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.